Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan berita pada hari ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan, saya ingin mohon bantuan belas kasihan daripada semua yang menonton untuk menekan tekan butang subscribe, like dan share. Kita harapkan channel ini akan menjadi satu channel yang cukup besar, berpengaruh dan boleh sampai kepada telinga Perdana Menteri dan telinga menteri-menteri serta semua yang berkaitan. Terbaru, tuan-tuan dan puan-puan, disahkan bahawa Pemimpin Bersatu Sabah telah keluar parti dan kekal di bawah GRS, kata Haji G. Ketua Menteri Datuk Seri Haji G. Nor yang juga adalah pengerusi GRS bersama kepimpinan bersatu pada hari ini dan juga ketua-ketua bahagian serta ketua-ketua sayap termasuklah Ketua Sayap Sri Kandi, Armada, Sri Kandi Muda dan Bersekutu Bersatu di negeri Sabah pada Majlis Mersa bersama beliau di Sabah International Convention Centre SICC Kota Kinabalu telah mengumumkan keluar parti. Pemimpin Parti Bersatu Malaysia, Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu Sabah termasuklah semua wakil rakyatnya hari ini telah mengumumkan keluar daripada parti itu. Dalam satu kenyataan pada pagi ini, Ketua Menteri yang juga adalah Ketua Badan Kepimpinan Bersatu Negeri Sabah, Datuk Haji G. Nor berkata keputusan itu dibuat selepas menimbangkan lanskap politik Malaysia ketika ini, terutamanya di negeri Sabah. Beliau turut berkata kerajaan negeri yang sekarang ini ditunjangi oleh Gabungan Rakyat Sabah dan Barisan Nasional GRS-BN juga mengambil kira nasihat daripada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengenai pembentukan Kerajaan Perpaduan Persekutuan yang diterajui pada ketika ini oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya dalam kenyataan itu, keputusan sebulat suara ini adalah demi kepentingan Sabah, demi perpaduan dan untuk memenuhi hasrat serta aspirasi daripada rakyat di negeri Sabah untuk kita dapat terus berjuang di bawah naungan sebuah parti tempatan. Dengan keputusan ini, katanya, kami akan menggunakan GRS untuk menyuarakan kepentingan Sabah dan negeri Borneo di Malaysia. Tambahnya lagi, kami yakin keputusan ini adalah yang terbaik untuk perpaduan dan kestabilan politik di Sabah. Haji G yang juga adalah pengerusi GRS berkata, berikutan tindakan itu, mereka akan menubuhkan sebuah parti tempatan yang baru sebagai platform untuk menggantikan Bersatu. Bagaimanapun, katanya, untuk sementara waktu, mereka secara kolektif akan menjadi ahli GRS. Tambahnya dalam kenyataan itu, kami berikrar untuk memberi sokongan penuh kepada Kerajaan Perpaduan dan kami yakin dengan kepimpinan dan kebijaksanaan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memimpin negara. Tambahnya lagi, Hala 7 Sabah Maju Jaya SMJ yang telah dilaksanakan juga adalah untuk memastikan pemulihan ekonomi Sabah dan perpaduan dalam kalangan rakyat negeri Sabah terus berterusan. Adalah menjadi komitmen kami bersama dengan Sarawak sebagai blok Borneo untuk menyuarakan aspirasi rakyat dan untuk melihat Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 akan dilaksanakan sepenuhnya, katanya lagi. Beliau berkata keputusan kepimpinan Bersatu Sabah untuk meninggalkan Bersatu adalah atas dasar bahawa ia tidak lagi boleh dipertahankan untuk kekal sebagai status quo. Katanya ia kerana di peringkat persekutuan, Bersatu adalah pembangkang, manakala GRS pula telah berikrar untuk menyokong kerajaan perpaduan yang dipimpin Anwar Ibrahim. Katanya Sabah mahukan kestabilan politik dan perpaduan. Kami mahu memastikan momentum dalam pertumbuhan dan pembangunan Sabah dan untuk melihat Sabah makmur sejajar dengan mandat yang telah diberikan kepada kami dalam pilihan raya yang lalu.
Katanya lagi, kami mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Presiden Bersatu dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin di atas kepimpinan beliau sepanjang tempoh kami sebagai Ahli Bersatu, katanya. Bersatu melebarkan sayap ke Sabah pada 2019 selepas bekas pemimpin UMNO negeri yang diketuai oleh Haji Ji menyertai parti itu sebagai laks and landscape baru politik mereka. Pada September 2020, Bersatu Sabah bersama Parti Bersatu Sabah, Parti Solidariti Tanah Airku STAR dan Parti Maju Sabah SAPP telah membentuk GRS bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN bersama BN. Ketika ini, parti itu mempunyai 14 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN termasuk 2 ADUN dilantik dan 5 ahli parlimen. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan, saya ingin mohon bantuan belas kasihan daripada semua yang menonton untuk menekan butang subscribe, like dan share. Kita harapkan channel ini akan menjadi satu channel yang cukup besar, berpengaruh dan boleh sampai kepada telinga Perdana Menteri dan telinga menteri-menteri serta semua yang berkaitan. Terbaru, tuan-tuan dan puan-puan, disahkan bahawa pemimpin Bersatu Sabah telah keluar parti dan kekal di bawah GRS, kata Haji Ji. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Ji Nor yang juga adalah pengerusi GRS bersama kepimpinan Bersatu pada hari ini dan juga ketua-ketua bahagian serta ketua-ketua sayap termasuklah Ketua Sayap Sri Kandi, Armada, Sri Kandi Muda dan Bersekutu Bersatu di negeri Sabah pada majlis mesra bersama beliau di Sabah International Convention Center SICC Kota Kinabalu telah mengumumkan keluar parti. Pemimpin Parti Bersatu Malaysia, Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu Sabah termasuklah semua wakil rakyatnya hari ini telah mengumumkan keluar daripada parti itu. Dalam satu kenyataan pada pagi ini, Ketua Menteri yang juga adalah Ketua Badan Kepimpinan Bersatu Negeri Sabah, Datu Haji Ji Nor berkata keputusan itu dibuat selepas menimbangkan lanskap politik Malaysia ketika ini, terutamanya di negeri Sabah. Beliau turut berkata kerajaan negeri yang sekarang ini ditunjangi oleh Gabungan Rakyat Sabah dan Barisan Nasional GRS BN juga mengambil kira nasihat daripada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengenai pembentukan kerajaan perpaduan persekutuan yang diterajui pada ketika ini oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya dalam kenyataan itu, keputusan sebulat suara ini adalah demi kepentingan Sabah, demi perpaduan dan untuk memenuhi hasrat serta aspirasi daripada rakyat di negeri Sabah untuk kita dapat terus berjuang di bawah naungan sebuah parti tempatan. Dengan keputusan ini, katanya, kami akan menggunakan GRS untuk menyuarakan kepentingan Sabah dan negeri Borneo di Malaysia. Tambahnya lagi, kami yakin keputusan ini adalah yang terbaik untuk perpaduan dan kestabilan politik di Sabah. Haji Ji yang juga adalah pengerusi GRS berkata, berikutan tindakan itu, mereka akan menubuhkan sebuah parti tempatan yang baru sebagai platform untuk menggantikan Bersatu. Bagaimanapun, katanya, untuk sementara waktu, mereka secara kolektif akan menjadi ahli GRS. Tambahnya dalam kenyataan itu, kami berikrar untuk memberi sokongan penuh kepada kerajaan perpaduan dan kami yakin dengan kepimpinan dan kebijaksanaan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memimpin negara. Tambahnya lagi, Hala 7 Sabah Maju Jaya SMJ yang telah dilaksanakan juga adalah untuk memastikan pemulihan ekonomi Sabah dan perpaduan dalam kalangan rakyat negeri Sabah terus berterusan. Adalah menjadi komitmen kami bersama dengan Sarawak sebagai blok Borneo untuk menyuarakan aspirasi rakyat dan untuk melihat Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 akan dilaksanakan sepenuhnya, katanya lagi.
Beliau berkata, keputusan kepimpinan Bersatu Sabah untuk meninggalkan Bersatu adalah atas dasar bahwa ia tidak lagi boleh dipertahankan untuk kekal sebagai status quo. Katanya, ia kerana di peringkat persekutuan, Bersatu adalah pembangkang, manakala GRS pula telah berikrar untuk menyokong kerajaan perpaduan yang dipimpin Anwar Ibrahim. Katanya, Sabah mahukan kestabilan politik dan perpaduan. Kami mahu memastikan momentum dalam pertumbuhan dan pembangunan Sabah dan untuk melihat Sabah makmur sejajar dengan mandat yang telah diberikan kepada kami dalam pilihan raya yang lalu. Katanya lagi, kami mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Presiden Bersatu dan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin di atas kepimpinan beliau sepanjang tempoh kami sebagai ahli Bersatu, katanya. Bersatu melebarkan sayap ke Sabah pada 2019 selepas bekas pemimpin UMNO negeri yang diketuai oleh Haji Ji menyertai parti itu sebagai laks and landscape baru politik mereka. Pada September 2020, Bersatu Sabah bersama Parti Bersatu Sabah, Parti Solidariti Tanah Airku STAR dan Parti Maju Sabah SAPP telah membentuk GRS bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN bersama BN. Ketika ini, parti itu mempunyai 14 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN termasuk 2 ADUN dilantik dan 5 ahli parlimen. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi, bye-bye.